Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Aida Kamalia dan mari kita lihat apakah berita teknologi yang menarik dari dalam dan luar negara sepanjang minggu ini. Berita minggu ini dimulakan dengan acara Consumer Electronics Show ataupun CES 2017 yang mempamerkan pelbagai produk dan inovasi menarik. Antaranya, Samsung telah melancarkan The Wall iaitu televisyen micro LED modular dengan skrin bingkai pada saiz sebesar 146 inci. Samsung juga telah memperkenalkan peti sejuk pintar dengan integrasi pembantu Maya Bixby selain menawarkan sokongan audio AKG. LG pula telah memperlihatkan skrin OLED 65 inci yang boleh digulung bagi menjimatkan ruang serta menawarkan saiz yang mudah dibawa. Asus dilihat telah memperkenalkan kit nir bingkai yang membolehkan tetapan monitor bergabung disatukan tanpa penampakan bingkai di antara monitor. Tetapi inovasi yang telah menarik perhatian ramai pada acara ini ialah telefon konsep daripada Vivo yang memperlihatkan teknologi pengimbas cap jari terbina pada skrin. Pembangunan CPU hasil kerjasama Intel dan AMD akhirnya telah diumumkan secara rasmi dengan menawarkan gabungan CPU Intel generasi ke-8 bersama GPU AMD RX Vega M. Selain itu, AMD telah mengumumkan kehadiran CPU Ryzen Pro dan Ryzen 3 Mobile dengan membawakan GPU Radeon Vega secara terbina. Perkhidmatan NVIDIA GeForce Now yang membolehkan pengguna menstream permainan pada komputer berspesifikasi rendah kini telah hadir ke Windows yang mana boleh diuji dalam bentuk beta. HP turut hadir dengan perkhidmatan seperti GeForce Now melalui HP Omen Game Stream dengan membuat penstreaman permainan daripada komputer HP Omen. Pada acara ini juga telah memperlihatkan beberapa komputer riba baru dilancarkan antaranya HP Spectre X360-15 dan Dell XPS-15 2 dalam 1 yang kedua-duanya hadir dengan gabungan chip Intel Core generasi ke-8 dan GPU Radeon RX Vega M. Acer pula telah melancarkan Swift 7 generasi baru dengan ketebalan 8.98mm sekaligus menjadikan ia antara komputer riba ternipis di dunia. Mereka juga telah mengemaskini Acer Nitro 5 dengan chip AMD Ryzen selain melancarkan Acer Spin 3 dengan ketahanan bateri sehingga 12 jam. Lenovo pula telah melancarkan 3 model kemaskini ThinkPad X1 Carbon, X1 Yoga dan X1 Tablet yang kini dijana dengan chip Intel Core generasi ke-8. Mereka juga telah melancarkan komputer Windows 10 dengan chip Snapdragon 835 melalui Lenovo Mix 630 bersama ketahanan bateri sehingga 20 jam penggunaan. Beberapa telefon baru juga dilancarkan antaranya Sony Xperia XA2 Ultra yang hadir dengan dual kamera hadapan bersama sistem operasi Android Oreo. Sony juga telah melancarkan Sony Xperia L2 dengan membawakan spesifikasi kelas permulaan seperti penggunaan chip MediaTek selain menjalankan sistem operasi Android Nougat. Alcatel pula telah menamatkan siri Idol dan menjenamakan semula peranti mereka di bawah siri 5, 3 dan 1 yang mana kesemuanya menawarkan binaan skrin 18:9. Selain daripada telefon, beberapa aksesori menarik turut dilancarkan antaranya Lenovo Smart Display iaitu skrin mini pintar yang hadir dengan sokongan Google Assistant. Pihak Motorola pula telah melancarkan dua motor mods baru yang berupa sebuah mod kekunci QWERTY Physical dan mod alat pengimbas nadi. Tetapi aksesori yang menarik perhatian ramai ialah pembaca USB-C yang dikeluarkan SanDisk dengan membawakan storan 1TB dalam rekaan yang kecil. Di luar acara CES, HMD Global telah melancarkan Nokia 6 2018 di China dengan membawakan chip Snapdragon 630 bersama pengimbas cap jari di bahagian belakang. Honor pula telah mengumumkan yang mereka akan menambah ciri menyah kunci peranti menggunakan wajah pada Orange 7X melalui kemaskini yang akan diedarkan pada masa akan datang. Sementara itu, Google telah menyatukan pelbagai perkhidmatan pembayaran seperti Android Pay dan Google Wallet di bawah nama Google Pay bagi memudahkan transaksi dilakukan di bawah satu perkhidmatan. Google juga telah mengambil alih Redux iaitu syarikat yang menghasilkan audio melalui skrin yang berkemungkinan untuk membantu dalam penghasilan peranti dengan binaan nirbingkai sebenar. Pada arena kriptowang, Kodak telah menyertai arena ini dengan mengumumkan Kodak Coin sebagai media pembayaran pada portal Kodak One iaitu platform untuk pengurusan hak gambar. Kodak juga kini turut mempunyai pelombong Bitcoin yang dinamakan Kodak Cash Miner yang boleh disewakan pada pengguna.
Telegram pula dilaporkan akan memperkenalkan sistem rantaian blok dan kripto wang tersendiri melalui nama Gram, namun dijangka akan ditawarkan kepada pelabur besar terlebih dahulu. Pada arena security, Intel akan menawarkan kemaskini security bagi kesemua chip pemprosesan penghujung Januari ini bagi melindungi ancaman security Spectre dan Meltdown. Nvidia pula telah mengeluarkan kemaskini untuk menghalang kerentanan Spectre yang mana ditawarkan untuk kesemua kad grafik GeForce, Quadro dan Tesla. Wi-Fi Alliance, iaitu badan di sebalik protokol rangkaian Wi-Fi, telah mengumumkan protokol WPA3 dengan penyulitan tambahan untuk meningkatkan sekuriti sambungan Wi-Fi. Di Malaysia, beberapa peranti turut dijual minggu ini antaranya Microsoft Surface Laptop yang kini boleh dipratempah dari RM4,499 sehingga RM10,029. HTC pula telah melancarkan HTC U11 Plus untuk pasaran tempatan dengan membawa harga jualan RM3,099. Peranti Honor V10 dengan chip Kirin 970 dan memori 6GB RAM boleh dipratempah di Malaysia melalui harga RM2,099. Bagi yang ingin mendapatkan Oppo R9 S, peranti ini telah menerima potongan harga sebanyak RM200 yang kini ditawarkan pada harga RM1,398. Pihak TM telah menjenamakan semula HIP TV sebagai Unified TV bermula 12 Januari namun masih mengekalkan penawaran kandungan yang sama seperti sebelum ini. Selain itu, Touch & Go dan MyEG telah menerima kebenaran Bank Negara untuk membangunkan dompet digital sekaligus meningkatkan pertumbuhan kepada pembangunan bayaran nir tunai. Sebelum menutup tirai mingguan aman seminggu ini, sokongan untuk permainan Pokemon Go untuk iPhone 5 dan ke bawah akan ditamatkan pada 27 Februari ini dan memerlukan pengguna untuk menaik taraf ke peranti yang menjalankan iOS 11 dan ke atas. Jadi, itu adalah rangkuman secara ringkas daripada kami di Amans untuk minggu ini. Jumpa lagi pada minggu hadapan. Saya Ada Kamalia untuk Amans.